Hey guys, welcome to my vlog. Okay, so Nani nak bawa anda semua untuk pergi dekat kedai Art Char Kway Teow, di mana kedai tersebut merupakan masakan Char Kway Teow yang kita tahu bahawa Char Kway Teow merupakan makanan tradisional orang Cina. So, untuk tahu lebih lanjut, let's go! Okay guys, sekarang kita telah sampai di kedai Art Char Kway Teow dan beginilah suasananya. Sekarang kita mahu melihat bagaimana cara untuk memasak Char Kway Teow. So, let's go! Okay guys, sekarang kita dapat lihat cara-cara untuk memasak Char Kway Teow. Mula-mula gorengkan udang terlebih dahulu agar air manisan udang tersebut dapat dirasai di dalam masakan. Masukkan paste yang telah dibuat mengikut resepinya sendiri yang berasal daripada Penang kerana ownernya sendiri merupakan orang Penang. Masukkan sedikit sayur dan dalam masa sama sediakan Kway Teow untuk dimasukkan ke dalam masakan mengikut kuantiti bilangan orang yang makan. Kemudian, masukkan satu biji telur ke dalam masakan dan masukkan kicap yang telah dibuat mengikut resepinya sendiri. Kacau sehingga sebati selama 5 minit dan apabila sebati, ia telah siap dan sedia untuk dihidangkan. Okay guys, so sekarang kita nak bertanya mengenai Char Kway Teow ini kepada pekerja kedai ini sendiri. So, let's go! Dengar sebab sedikit penjelasan daripada pemilik kedai ni sendiri, iaitu kita tahu Char Kway Teow ni merupakan makanan tradisional orang Cina. Okay? Okay guys, so sekarang nenek rasa macam mana rasa Char Kway Teow ni. Macam kita tahu Char Kway Teow ni kalau dari Cina dia tidak basah, dia kering, tapi telah diperbarui oleh masakan Melayu iaitu dia basah. Okay, so let's try. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok tu kari basah. Tengok nampak udang dia, wih besar. Ada keran.
sedap sangat. So, boleh katakan pie bintang, okay? So, delicious.